Hey guys, so hari ni saya nak buat unboxing for 11.11 Say Shopee. Saya dah bersedia, dah banyak ni sampai ada berapa ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Saya beli, saya tak tahu saya beli apa, tapi saya order 7 item dah sampai. Saya kumpul semuanya dan saya nak buat video untuk unboxing ni. Saya dah pakai Haori Shinobu saya. Saya nak buka satu-satu. Okay, kita buka yang mana dulu Yang kecil ni dululah. Oh, jam tangan. Sebab saya dah lama dah nak jam tangan tulisan Arab. Tulisan Arab. Okey lah ni. Okey, kita pergi ke next item. Oh, ni yang apa tu yang kita spray dalam bilik tu, dia akan jadi udara segar. Macam tu lah. Tapi benda ni kena buat macam mana? Apa benda ni? Oh, dia boleh buka lah. Oh, dia ada charger charger. Entahlah weh, macam mana entah. Nantilah kita buat. Tak sini. Okay, kita pergi ke next item. Item ketiga. Buaian kucing. Buaian kucing. Saya nampak dekat Shopee tengah murah. Belilah. Kerja saya shopping je. Mana dia punya ni? Oh, ni. Terpasang. Dah siap pasang hujung ni. Kita kena try dekat sangkar kucing baru jadi. Jom. Hey. Tolong buka. Ni hitam, ni kola, ni olap. Okey, siap. Okey, dah berapa item Jam, air 3. Okey, item keempat. Kita tengok item keempat. Oh, kotak. Saya order 4 kotak untuk saya letak barang-barang yang kecil tu. Bolehlah masuk dalam kotak ni. Jadi kita buka satu. Kotak dia sama je. Saya order yang semua sama warna. Dia macam ni je. Apa ni? Oh, dah ni. Macam ni. Kotak kecil. Siap. Letak sini. Seterusnya, kita buka yang kelima. Sekejap, apa ni? Dead note. Oh, dia ada benda ni. Okey, ada benda dalam ni pula. Oh, ni kotak dia. Ni betul dead note. Kita buka dalam kosong. Buka dalam lagi. Dead note. Dia sebenarnya Death Note ni cerita anime. Tapi saya tak tengok cerita tu. Tapi saya tahu Death Note ni kalau kita tulis nama dalam buku tu, orang tu akan mati. Nota kematian. Betul lah. Apa lagi yang ada ni? Dia ada CD. Oh,
dia ada ni. Bulu ayam. Bulu ayam. Ayam. Ada, boleh conteng ke ni? Kita try. Boleh lah. Kau tengok ni. Apa ni? Boleh conteng lah. Ni dah macam Harry Potter tau. Macam cerita Harry Potter dah. Next. Yang besar ni. Yang ni yang ke... Tak ingat lah yang ke berapa. Tapi yang ni lain daripada lain sebab warnanya hijau. Oh, beg galas yang biasa kita pergi jalan-jalan, yang biasa perempuan pakai. Okey lah ni. Lepas tu yang ni baju. Saya dah banyak baju, tapi saya ada juga baju kan. Sebab 11 harga pun dalam RM11, RM12, saya pun belilah. Mickey Mouse. Woo. Taram. Okay, kita pergi yang terakhir. Apa benda yang saya beli ni? Nampak besar. Cadar. Sebenarnya mak saya bagi tahu saya alam shopping tu belilah cadar. Okeylah ni cadar. Okay, itu je lah unboxing yang saya buat untuk 11.11 Shopee. Thank you so much for watching my video and I hope you guys stay safe and don't forget to follow the SOP. Bye!